apabila kita berada di usia emas, kita sudah kehilangan tenaga fizikal dan juga mental. Lebih-lebih lagi, apabila mencecah usia emas dan kita jatuh sakit. Namun, sebagai manusia yang punya misi dan visi, kita harus kuatkan semangat bagi kita meneruskan perjuangan yang belum selesai. Semangat dan harapan membuat kita terus hidup. Jadi, bagi kawan-kawan yang merasa lemah dan kecewa, kuatkan semangat. Semangat akan membantu kita terus hidup. Ikutilah luahan rasa warga emas. Walaupun tidak begitu sihat, namun tetap menaruh harapan dan bersemangat untuk meneruskan perjuangan agenda yang belum selesai. Sebelum itu, apa kata kita ikuti dulu intro channel dan opening video. Jom kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin dan limpah kurnianya, kita masih diberikan keizinan untuk terus bersama-sama di sini. Kesempatan ini saya ambil untuk mengucapkan jutaan terima kasih kerana kawan-kawan sudi singgah di sini untuk bersama-sama saya. Berlanjut, kawan-kawan telah ke sini, saya mohon agar kawan-kawan akan terus bersama-sama saya di sini hingga akhir dan subscribe channel ini sebagai sokongan. Untuk subscribe, kawan-kawan perlu klik tombol merah yang bertulis subscribe di bawah video atau atas video yang terdapat watermark. Klik di situ. Bagi saya, kehadiran kawan-kawan di sini, apalagi dengan subscribe channel ini, merupakan satu penghormatan yang cukup besar buat saya. Bagi kawan-kawan yang sudi singgah di sini dan subscribe channel ini, saya berdoa agar kita sentiasa berada di bawah rahmat dan pemeliharaan Allah Azza wa Jalla, agar kita dapat terus bersama-sama di sini. Sekiranya kawan-kawan ingin mengikuti video lain dari channel saya, kawan-kawan boleh keluar YouTube dan type nama saya, Azzaman Sulaiman. InsyaAllah akan muncul video-video dari channel saya di beranda YouTube. Maka pilihlah yang mana berkenan. Kawan-kawan juga boleh tunggu di bahagian akhir video ini, di mana pihak YouTube akan mencadangkan kepada kawan-kawan video dari channel saya yang boleh diikuti. Jadi, tanpa melengahkan masa, jom kita ikutinya. Alhamdulillah, kawan-kawan masih terus bersama-sama saya di sini. Jutaan terima kasih saya ucapkan dan ikutilah luahan rasa warga emas. Hari ini genap usia saya 62 tahun 10 hari. Pada 28 Februari lepas genap usia saya 62 tahun. Kalau ikut tahun Hijrah 1 Ramadan ini genap usia saya 64 tahun. Saya dilahirkan pada
1 Ramadan 1379 Hijrah. 62 tahun, apalagi kalau 64 tahun adalah satu jangka masa yang agak lama. Kalau ikut tahun Masihi, hanya setahun lagi saja untuk saya mencapai usia baginda Rasulullah SAW. Kalau ikut tahun Hijrah, saya sudah berada di fasa bonus. Bagi saya sebagai seorang Islam, kayu pengukur untuk saya hidup di dunia adalah usia baginda Rasulullah SAW. Sekiranya lebih, itu adalah bonus untuk saya. Jangka masa setahun adalah satu jangka masa yang cukup singkat. Jadi pada kesempatan ini, saya memohon kemaafan dan keampunan kepada semua yang mengenali saya jika ada salah dan silap dan terkasar bahasa. Saya juga memohon halalkan makan minum saya selama ini. Saya juga telah memaafkan semua kesalahan mereka yang pernah dekat dengan saya. Memang saya maafkan, tapi perasaan luka tetap meninggalkan parutnya. Setiap kali melihat parut, saya akan teringatkan peristiwa lepas. Apa nak buat? Saya sebagai manusia yang lemah dan serba kekurangan, saya tidak dapat lari dari perasaan itu. Saya memang terasa sangat akan kembali kepada Dia yang Maha Kuasa. Kerana apabila genap usia saya 60 tahun, saya mula jatuh sakit. Mula gatal seluruh tubuh. Berbulan-bulan juga saya mengobati. Kemudian disusuli penyakit yang saya alami waktu ini, yang membatasi pergerakan saya. Alhamdulillah, saya masih boleh bergerak perlahan-lahan. Cuma anak-anak dan isteri tidak mengizinkan saya bergerak jauh dari padang serang. Sama ada suka atau tidak, saya terpaksa akur. Kerana saya juga bimbang jika berlaku apa-apa bila bergerak jauh, maka yang akan susah adalah anak-anak dan isteri. Saya sering berharap dan berdoa agar saya tidak menyusahkan isteri dan anak-anak. Saya bersyukur walaupun saya hidup dalam serba kekurangan, namun Allah Azza wa Jalla mengurniakan anak-anak yang prihatin akan keadaan saya. Syukur Alhamdulillah. Inilah rezeki yang tidak ternilai harganya. Saya yakin penyakit yang saya alami waktu ini adalah piriformis. Piriformis adalah urat di bahagian punggung terjepit. Puncanya duduk terlalu lama. Kalau secara moden, saya perlu ubat anti radang. Jika tidak lagi berkesan, saya kena ambil injection. Seandainya tidak juga, saya perlu menjalani operation. Saya sudah mengambil ubat anti radang agak lama, tapi tidak begitu berkesan. Besar kemungkinan saya terpaksa mengambil injection. Tengoklah, kalau ada rezeki, saya akan ke klinik di Perlis. Jika tidak, bertahan dengan apa yang sudah. Walaupun kayu pengukur usia saya ikut usia Rasulullah SAW, namun saya tetap berharap dan berdoa agar Allah melanjutkan usia saya di fasa bonus. Ini kerana agenda perjuangan saya di fasa ini baru hendak bermula. Saya hanya menanti kesihatan saya kembali baik untuk bergerak, dan saya sudah ada beberapa perancangan. Saya memang yakin perancangan ini akan membuahkan hasil yang diharapkan. Saya akan gunakan formula bagaimana saya masuk dunia penulisan dulu. Dulu, masa mula-mula saya menulis, saya hanya tahu menulis sambil belajar menulis. Ketika itu, saya tidak kira siapa dan apa.
Saya juga bergerak sendirian. Alhamdulillah, akhirnya saya berjaya. Formula yang saya gunakan apabila saya memasuki dunia penulisan akan saya terap di dunia YouTube. Dunia YouTube juga memerlukan kreativiti dan kebolehan mencari bahan dan menulis. Memang bantu. Di samping itu, kepandaian mengambil video dan editing juga perlu. Di sudut editing, saya masih belajar. Tapi bolehlah guna sikit-sikit. Alhamdulillah, channel YouTube saya sudah dimonetize oleh pihak YouTube. Dan video-video yang saya hasilkan telah diselitkan iklan. Melalui iklan inilah YouTube creator akan memperoleh pendapatannya. Alhamdulillah. Saya boleh menggunakan kebolehan menulis skrip drama dan dokumentari untuk menghasilkan bahan di YouTube. Selepas keadaan saya sebagai YouTube creator agak mantap, saya juga akan kembali menghasilkan skrip drama TV. InsyaAllah. Cuma buat masa ini, saya perlu kembali sihat. Ada di kalangan kawan-kawan warga emas saya di Padang Serai berkata, saya tak payah fikir nak buat kerja kerana sudah tua dan berehat serta menikmati kehidupan yang ada. Mereka kata lagi, kalau sekadar nak berbelanja, mereka lihat saya tak menghadapi banyak masalah. Saya akui itu. Alhamdulillah, Allah anugerahkan rezeki yang tak ada nilainya dengan anak-anak yang prihatin. Anak-anak juga membiayai persekolahan anak bongsu saya yang masih bersekolah tahun ini akan menghadapi peperiksaan SPM. Semoga anak bongsu saya mencapai kejayaan yang diharapkan. Tujuan saya masih menyimpan hasrat untuk buat kerja kerana kasihan juga anak dengan anak-anak menantu. Mereka juga ada tanggungjawab mereka. Di samping itu, kerja yang saya buat adalah bidang yang saya minati. Bukan soal duit, soal suka. Namun seandainya mendapat imbuhan dari kerja yang dibuat, pasti dapat meringankan beban anak-anak dan menantu. Buat masa ini dalam sakit, memang saya sudah memperoleh pendapatan dari YouTube. Tapi masih tak banyak kerana viewer yang masih kurang. Justru itu saya amat berharap dan berdoa agar saya kembali sihat dan dapat bergerak menghasilkan video-video yang dapat menarik perhatian pengguna YouTube. Saya rasa cukup setakat ini saja. Dan saya masih berjuang untuk kembali sihat seperti sedia kala. Kini sudah setahun 4 bulan saya berada dalam keadaan ini. Saya reda dan yakin pasti ada hikmah di sebalik ujian Allah ini. Ujian ini juga memberikan masa dan ruang untuk saya menumpukan perhatian, membangunkan channel YouTube sehingga dimonetize. Saya berharap dan berdoa agar Allah memberikan saya berada dalam fasa bonus kerana untuk meneruskan agenda yang belum selesai. Saya yakin sekiranya saya berada di fasa bonus, saya akan dapat menyelesaikan agenda itu. Ini kerana lazimnya apa yang saya inginkan selalunya tercapai. Hanya lambat atau cepat, masa akan menentukannya. Saya amat berharap kawan-kawan yang sudah subscribe akan terus menyokong channel ini dengan mengikuti video-video yang telah diupload. Bagi yang belum subscribe, saya mohon untuk subscribe channel ini dan terus mengikutinya. Sokongan dan dukungan kawan-kawan akan
dapat membantu channel ini terus berkembang. Kita semua tahu di media sosial, sekiranya kita ikutinya, tambah lagi kalau like dan komen, status atau video, kita akan hidup dan akan sampai kepada lebih banyak orang. Oleh itu, bantulah saya dengan mengikutinya dan like serta subscribe. Sekian dulu. Jutaan terima kasih kerana kawan-kawan sudi mengikutinya hingga akhir. Kita jumpa lagi di lain video. Bye-bye. Assalamualaikum.